gandingan mantap dengan yang berbahagia Dato' Hamid Bado sebagai Ketua Polis Negara yang baru. Kita mengharapkan pasukan polis diraja Malaysia mempunyai kepimpinan yang bagus, yang boleh meningkatkan keyakinan orang ramai terhadap apa yang akan dilakukan oleh polis diraja Malaysia untuk masa-masa kehadapan, iaitu untuk meningkatkan kecekapan, perkhidmatan dan juga sama-sama dapat mampu untuk mengangkat martabat polis diraja Malaysia sebagai agensi penguatkuasaan yang disegani dan dihormati.